Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syrahli sadri wa yassir di amri wahlul uddatan min lisani Yaqahu khawli Allahumma hatta alaina hikmataka wanshur alaina min haza ini rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah bersyukur cikgu kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada kali ini dapat lagi sekali bertemu dengan pelajar-pelajar yang saya kasihi sekalian. Seperti dahulu cikgu ucapkan selamat berpuasa kepada semua yang beragama Islam. Okey. Hari ini insya-Allah cikgu akan memberi tumpuan kepada ulangkaji. Ah uh, melibatkan subtopik penting SPM tingkatan 4 iaitu sumbangan tamadun Yunani dari aspek pendidikan. Jadi pada bahagian yang ke-6 ini, insya-Allah cikgu cuba Uh, memberi tumpuan kepada uh, aspek pendidikan daripada teks uh, buku buku teks yang boleh kita lihat untuk menggunakan uh, formula uh, dari buku teks untuk menggunakan uh, formula KS fakta uraian contoh how why dan Inference Jadi di hadapan pelajar-pelajar sekalian ada petikan daripada buku teks iaitu muka surat 53 uh, di bawah subtopik pendidikan. Jadi pelajar-pelajar um, yang saya kasih sekalian kadang-kadang ni kita akan dapat lihat uh, satu contoh Uh, soalan yang lebih khusus ditanya Antaranya ialah contoh soalannya Merujuk kepada Ciri-ciri uh, pendidikan uh, Di Aten dan juga di uh, Sepata okay, Kalau pelajar-pelajar lihat perenggan ini Ada menerangkan uh, aspek pendidikan di Aetern dan di Sepata Jadi uh, Secara umumnya Pelajar-pelajar uh, akan dapat lihat uh, Soalan di bawah ini Ada menjelaskan sistem pendidikan okay. Sistem pendidikan Di Aetern dan Sepata Jadi uh, Cikgu akan membawa perhatian pelajar-pelajar sekalian bagaimana kita nak mengenal pasti daripada perenggan ini iaitu fakta contoh okey huraian how why dan inference baik kalau pelajar-pelajar lihat daripada petikan ini jadi aa, faktanya ialah di sini melahirkan manusia yang seimbang okey jadi pelajar pelajar dapat lihat, cikgu akan cuba gariskan di sini melahirkan manusia yang seimbang. Okay, ini kita jadikan fakta. Cikgu ambil ini sebagai fakta. Okay, cikgu akan tulis di sini F lah fakta. Okay, ni fakta. Kemudian selepas fakta contoh. Jadi contoh di sini ialah uh, diberi pencap dari sudut rohani dan jas jasmani. Ini adalah contoh. Okey, tapi cikgu akan guna cara cikgu sendirilah. Cikgu selalunya akan meletakkan pencapaian ini uh, dari sudut uh, J E R I. Maksudnya ialah J tu jasmani, E tu emosi, Ni rohani I intellectual Okay ha, Jadi ini adalah contoh Yang cikgu wujudkan Dan paling mudah nak ingat Iaitu perkataan jeri Atau jari yeah, Jari Okay ha, Jadi Pelajar-pelajar um, uh, Di dalam buku teks ni hanya Disudut di Dinyatakan sudut rohani dan jasmani Tapi cikgu akan tambah Aspek uh, Lagi dua iaitu emosi dan intelektual. Jadi gabungannya jadi Jerry. Okey, itu sebagai contoh dan huraian uh, untuk uh, melahirkan manusia seimbang. Bagaimana nak melahirkan manusia seimbang? Aspek uh, jasmani melalui sukan Ha, ni. Kalau pelajar-pelajar lihat di sini, ini huraian yang membawa perkataan bagaimana. Eh, iaitu sukan, aspek jasmani. Kemudian emosi dan rohani. Emosi dan rohani ni cikgu gabung dua. Iaitu muzik. Okay. Boleh dikategorikan di aspek emosi dan rohani. Kemudian dari segi aspek intelektual. Aspek intelektual iaitu kita ambil kesusasteraan seni berpidato, membaca, menghafal dan menulis. Okey, ada lima aspek intelektual. Sebab tu kalau pelajar-pelajar perasan, ini tujuan cikgu letak perkataan J-E-R-I. Ini J, okey, ini I dan R Dan seterusnya Ini I Okey Semua ini adalah I Jadi perkataan Cherry. Jadi di situ Bagaimana melahirkan manusia yang seimbang Melalui pendidikan um, Sukan Memberi tumpuan pada jasmani Muzik Emosi dan rohani Manakala kesusasteraan seni berpidato, membaca, menghafal dan menulis merujuk kepada intelektual. So, kita teruskan kepada mengapa. Okay. Mengapa pentingnya untuk menahirkan manusia yang seimbang. So, di dalam ini ada ditulis. Iaitu Manusia yang cemerlang dapat memenuhi tuntutan mental dan fizikal. Jadi di sini kita akan ambil perkataan seimbang ni untuk melahirkan manusia yang cemerlang. Okey. ambil ini ini adalah uh, why menerangkan why. Okey. Ini menerangkan tadi how. Okey. Pelajar pelajar dapat lihat kan? Eh? Aa, ada fakta kemudian ada contoh contoh di sini okey kemudian ada why kemudian ada how jadi inference ialah pelajar-pelajar boleh um, menulis apa saja tentang inference tetapi di sini cikgu ambil daripada perenggan yang terdapat dalam buku teks itu sendiri mempunyai inference okey nanti cikgu akan tunjukkan Bagaimana daripada ini kita tukarkan menjadi seperti ini. Formula ini. Okey perasan tak? Tadi cikgu um, menggunakan fakta melahirkan manusia yang seimbang. Okey. Kemudian contoh pencapaian dari aspek, okey ini aspek Jerry. Okey yang cikgu nyatakan tadi jasmani, emosi, rohani dan intelektual. Okey, kemudian pelajar membuat ayat baru iaitu jasmani melalui sukan, okey. Emos, koma eh, emosi dan rohani melalui muzik, intelektual melalui kesusasteraan, berpidato, membaca, menghafal dan menulis. So ini semua pelajar-pelajar mesti ingatlah. Ha, kita ada Uh, cara dia nak melahirkan manusia yang seimbang meli sukan, meli muzik, meli berpidato, meli penghasilan karya kesusasteraan, Kemudian membaca, menghafal dan menulis. Okey. Cikgu rasa membaca, menghafal dan menulis memang begitu dekat dengan awak yang berada di sekolah. Okey. Baik, kemudian mengapa pentingnya manusia yang seimbang ini? Itu untuk melahirkan eh untuk melahirkan manusia yang cemerlang. So, hanya manusia yang cemerlang dapat memberi sumbangan kepada kesejahteraan kehidupan manusia. Ini terdapat dalam buku teks tadi. Kalau pelajar perasan, okay, cikgu tunjuk balik eh, di sini. Ha, di sini ya eh, kita ambil jadikan inference. Iaitu hanya manusia yang cemerlang yang dianggap dapat memberi sumbangan kepada kesejahteraan kehidupan manusia. Cikgu ambil saja ayat ini jadikan sebagai inference. Okey. Ha, jadi itulah uh, teknik yang mudah berdasarkan dari buku teks saja pelajar-pelajar boleh dapat fakta kemudian diikuti dengan carian contoh kemudian huraian how huraian why dan huraian in inference Ingat eh, inference ni awak bebas untuk memberi apa saja rumusan yang dianggap rasional. Okey. Baik, cikgu tunjuk contoh yang kedua. Okey, ini satu jawapanlah. Jawapan jika soalan tanya jelaskan sistem pendidikan Athens dan Sparta. Jadi di sini ada dua soalan sebenarnya. Satu ialah pendidikan di Athens dan satu lagi pendidikan di Sparta. Kedua-dua ni adalah di bawah tamadun tamadun Yunani. Kalau keluar soalan sumbangan tamadun Yunani. Dari aspek pendidikan. Mana cik, cikgu rasa pelajar-pelajar uh, boleh bagi jawapan di Aten dan di, di Sparta. Okey baik. Seterusnya cuba tengok uh, bagaimana pelajar ini menghasilkan jawapan dalam bentuk esay. Jadi lagi sekali cikgu masih mengekalkan uh, formula uh, KS. Fakta contoh huraian how, why dan inference. Baik, cuba lihat di sini. Uh, kalau pelajar-pelajar lihat, eh, pelajar ini menulis sistem pendidikan di Aten ialah, okay, ini adalah uh, tentu pelajar-pelajar dah, dah, mahir. Eh. Cikgu yakin untuk sesi yang ke-6 ni pelajar-pelajar semakin mahir dan semakin faham apa yang nak cikgu sampaikan berdasarkan KS ini. Eh. Kunci soalan. Okay. Kemudian faktanya ialah melahirkan manusia yang seimbang. Okey, ini adalah fakta ya. Eh. Kemudian contohnya pencapaian, okey, ini contoh huraian contoh dari aspek jasmani, emosi, rohani dan intelektual. Okey, walaupun dalam buku teks tadi menjelaskan hanya dua sahaja, tetapi cikgu suka menggunakan empat ini kerana depat empat ni senang nak huraikan bagaimana uh, melahirkan manusia yang seimbang dari aspek jasmani iaitu melalui sukan okey bagaimana nak melahirkan manusia yang seimbang dari, dari aspek emosi dan rohani iaitu melalui muzik dan bagaimana nak melahirkan manusia yang seimbang dari aspek intelektual Okey, iaitu melalui kesusasteraan, berpidato, membaca, menghafal dan menulis. Okey, mudahkan huraian bagaimana ni? So, mengapa pentingnya melahirkan manusia yang seimbang supaya menjadi manusia yang cemerlang. Okey, ah ini menjawab uh, why kan? Okey, pelajar dapat lihat ini menjawab why dekat sini tadi. Aspek jasmani sampailah menulis ni menjawab perkataan uh, how. Okey. Ni menjawab uh, how. Ini menjawab how. Ini menjawab why. Okey. Baik. Dan inference di sini hanya manusia yang cemerlang dapat memberi sumbangan kepada kesejahteraan kehidupan manusia. Okey. Ini in inference. Okey. Okey. Jadi cikgu harap uh, jawapan yang padat Menggunakan formula KS Fakta, contoh H, Y dan inference Baik, cuba kita lihat uh, Contoh yang kedua dari Buku teks okay, Kalau pelajar-pelajar perasan okay, Dalam perenggan ini juga ada Menerangkan tentang uh, Sepata okay, Huraian tentang sepata Jadi kita nak tengok Sistem pendidikan di sepata Jadi di sini, eh, kalau pelajar Lihat, eh, agak Um, daripada perkataan ini pelajar boleh mengenal pasti fakta dari petikan buku teks tersebut iaitu apa dia faktanya di sini iaitu melahirkan warga tentera warga negara tentera okey ini adalah fakta okey pelajar-pelajar dan nampak eh ini adalah fakta okey baik seterusnya dekat mana contoh contoh yang dikatakan uh, untuk awak memudahkan huraian iaitu contohnya tentera yang sempurna yang gagah dan setia okey uh, ini kita ambil sebagai contoh okey sebagai contoh okey kemudian kita lihat uh, bagaimana nak melahirkan warga negara tentera Iaitu ini kan, mementingkan latihan fizikal Okey, mementingkan latihan fizikal dan kemahiran menggunakan senjata Jadi, dua ini menerangkan how, bagaimana nak lahirkan warga negara tentera So, mengapa pentingnya pendidikan Ten Pentingnya melahirkan warga negara tentera Ini, why ni saya... Cikgu rasa pelajar-pelajar pun boleh memberi jawapan yang rasional. Mengapa pentingnya tentera bagi sesebuah negara? Okey. Tentulah. Ha, da, jawapannya berbagai-bagai. Tetapi yang mudah ialah untuk mempertahankan negara dari serangan musuh. Itulah tentera. Ha, mempertahankan ha, tanah air daripada serangan musuh. Jadi, inferen juga cikgu rasa pelajar-pelajar boleh... Uh, menyatakan sendiri Okey Nanti cikgu akan tunjuklah Apakah inference yang telah di, Disenaraikan di sini Yang penting ialah di sini Pelajar-pelajar dapat lihat Ada fakta Ada contoh Dan ada How Okey Ada tiga Dan why tadi cikgu rasa Cikgu dah bagi Mengapa pentingnya Warga negara tentera ini Okey uh, Untuk mempertahankan Negara dari serangan Musuh Okey, itu boleh dijadikan sebagai jawapan Y. Kemudian, uh, inference pelajar boleh menggunakan apa-apa saja uh, rumusan tetapi bagi cikgu, cikgu akan uh, menulis eh, uh, perbandingan dengan hari ini. Iaitu aspek ketenteraan merupakan salah satu bidang yang penting bagi sesebuah negara sehingga hari ini. Baik, mari kita tengok kerangka jawapan yang disusun. Okey, pelajar-pelajar dapat lihat di sini. Okey, uh, KS, kunci soalan sistem pendidikan di Sparta ialah. Okey, ini KS. Kemudian faktanya, melahirkan waga negara tentera. Okey, dah diterangkan tadi. Contohnya, uh, sempurna, gagah dan setia. So, bagaimana nak lahirkan waga negara tentera? Melalui latihan fizikal dan kemahiran menggunakan senjata. Okey. Mengapa eh? Mengapa pentingnya warga negara tentera ini? Iaitu supaya dapat mempertahankan negara dari serangan musuh. Mengapa? Dan infren Tadi cikgu kata pelajar boleh bagi apa-apa juga inference. Tapi di sini cikgu pemudahkan. Cikgu letakkan inference-nya. Ini menunjukkan bidang ketenteraan merupakan bidang yang penting bagi sesebuah negara okay, Jadi pelajar-pelajar dapat lihat ini contoh karangan yang dihasilkan daripada kerangka jawapan okay, Jom tengok di situ Di mana sistem pendidikan di Sparta ialah okay, Melahirkan warga negara tentera Fakta okay, Contohnya yang sempurna, gagah dan setia. Ini contoh bagaimana melalui latihan fizikal dan kemahiran menggunakan senjata. Okey, ini how dan untuk mempertahankan ini adalah why eh dari serangan musuh ini adalah why dan infern ini menunjukkan bahawa bidang ketenteraan merupakan bidang yang penting bagi sesebuah negara ini adalah inference okey rumusan baik ini contoh fakta yang kedua cikgu telah tunjukkan kepada pelajar-pelajar berdasarkan formula tadi okey sekarang kita lihat pula satu soalan umum katakanlah soalannya bertanyakan Jelaskan sumbangan tamadun Yunani dari aspek pendidikan Jadi pelajar-pelajar tadi sudah boleh Uh, menyatakan maklumat fakta yang pertama ini iaitu uh, untuk melahirkan manusia yang seimbang fakta yang pertama fakta yang kedua melahirkan warga negara tentera so jawapan-jawapan ini okey pelajar-pelajar boleh jadikan sebagai jawapan untuk soalan sumbangan tamadun Yunani dari aspek pendidikan. Dah ada dua jawapan kan? So, cikgu bagi satu lagi jawapan yang ketiga iaitu fakta yang ketiga. Jadi kalau soalan ini keluar, pelajar-pelajar bagilah tiga fakta termasuk yang akan cikgu terangkan di bawah ini. Ini juga adalah petikan aa, jawapan daripada buku teks. Okey, kalau pelajar-pelajar lihat petikan jawapan ini menerangkan aa, kita ambil di sini eh di Yunani perkembangan pendidikan telah berlaku apabila banyak sekolah falsafah telah tumbuh dan berkembang di negara kota seperti Athens, Tibis, Ilia dan Miletus. Okey. Kalau cikgu uh, lihat daripada ayat tadi, pelajar-pelajar sepatutnya dapat mengenal pasti faktanya ialah kewujudan banyak sekolah falsafah. Jadi di sini eh, fakta dia. Banyak sekolah falsafah. Jadi ini adalah fakta yang boleh pelajar jadikan uh, dalam huraian nanti. Dan kemudian uh, dia punya contoh dan nampak kan. Uh, contoh dia tulis seperti ni contohlah. Iaitu Aten, Tibis, Ilia dan Militus. Tapi cikgu selalu suka eh, uh, tukar istilah ini jadikan M, A T E. Senang nak senang nak hafal. Ha? dia punya contoh sekolah falsafah M A T E. Mat. Okey. Ha. Jadi mat tu dekat mana? M tu Miletus, A tu Athens, T Tibis, E Ilia. Okey, dapat kan? Okey, kemudian di situ pelajar akan lihat uh, bagaimana uh, nak wujudkan sekolah falsafah. So nak wujudkan sekolah falsafah ini Maka aa, dijadikan pusat cendekiawan Zaman Prickles okay, Ini ayat menerangkan aa, Bagaimana nak wujudkan sekolah falsafah Kenapa bila nak wujudkan sekolah falsafah Mesti mempunyai ramai para cendekiawan Baru boleh jadikan sekolah falsafah Jadi di sini Okay. Pusat cendekiawan Yunani ini boleh di diambil sebagai bagaimana huraian bagaimana iaitu zaman pemerintahan Fiskles okey pelajar-pelajar kena ingatlah eh. yang ini fakta kena kena betul-betul ingat okey kemudian mengapa eh? Uh, pentingnya sekolah falsafah okey mengapa pentingnya sekolah falsafah sebab akhirnya dapat melahirkan sejarawan dan juga ramai pemikir. So ada dua kan dalam bidang sains dan teknologi. Ini menjawab why. Okey, ini menjawab why. Okey. Pelajar dapat lihat mengapa pentingnya sekolah falsafah dapat melahirkan sejarawan iaitu Thucydides dan Herodotus di samping ramai pemikir bidang sains dan teknologi seperti Thales, Anaximandes, Heraclitus dan Anaxagoras. Okey. Ha, jadi ini telah menerangkan ada fakta, okay, kemudian ada contoh di sini, okay, ada how, okay, di sini ialah how, okay, dan ada why, okay, cuma inference saja tiada di sini. Jadi inference tu pelajar-pelajar bagilah yang rasional. Nanti cikgu akan bagilah contoh inference dekat sini. So, kita, kita lihat eh, uh, jawapan yang lengkap, kerangka jawapan yang lengkap. Cikgu lihat pelajar-pelajar di -pelajar sini. KS ialah sumbangan tamadun Yunani. Sebab tadi soalan umum. kan eh? dari aspek pendidikan ialah kewujudan sekolah, kewujudan banyak sekolah Fasafa Ini fakta. Contohnya, di Miletus, Athens, Tibis dan Ilya. Ha, eh? cikgu guna perkataan mat kan. Eh? Okey, contoh dah ada. Kemudian bagaimana dijadikan pusat cendekiawan zaman pemerintahan pre-class. Okey. Ha ini nak wujudkan sekolah falsafah bagaimana? Maka dijadikan pusat cendekiawan. Okey, mengapa pentingnya sekolah falsafah ini? Okey, pentingnya untuk melahirkan para sejarawan dan juga para pemikir bidang sains dan teknologi. So, inference saja tak ada kan? Ha, jadi, di sini pelajar-pelajar boleh gunalah ini sebagai contoh inference. Ini menunjukkan bahawa bidang ilmu pengetahuan begitu penting untuk meneruskan warisan tamadun sesuatu bangsa sehingga hari ini. Okey. Ha, kita buat sehingga, perbandingan sehingga hari ini. Okey. Jadi pelajar-pelajar sekalian, ha, cikgu hari ini dah bagi tiga fakta yang mana daripada tiga fakta ini pelajar-pelajar boleh menjawab soalan umum iaitu sumbangan tamadun Yunani dari aspek pendidikan dan soalan yang lebih khusus yang ditanya iaitu seperti ini. Jelaskan sistem pendidikan di Aten dan Sparta. Okey. Faham tak? Ha, cikgu harap pelajar-pelajar dapat faham dengan mudah iaitu menggunakan formula KS, fakta, contoh, huraian, how, why dan inference. InsyaAllah kita akan bertemu lagi. Sekian, terima kasih dan selamat berpuasa dan selamat mengejarkan ibadah di dalam bulan Ramadan.